Oleh itu, saya mencadangkan kerajaan boleh memperkenalkan program kepada bank-bank agar membiayai 70% daripada pembelian saham bagi setiap rakyat yang ingin membuat pelaburan dalam senarai saham yang dibenarkan. Tuan Yang Pertua, memandangkan pasaran saham melambangkan keyakinan dan kecergasan ekonomi, kerajaan perlu melaksanakan langkah yang mampu menambah keyakinan pelabur untuk menjadi saham pasaran saham Malaysia lebih dinamik, lebih menarik dan lebih merangsang. Dengan izin, we must make our stock market more dynamic, appealing and exciting. Antara langkah yang boleh diambil dan perlu diambil termasuk menggantung sekali lagi dengan izin regulated short selling serta scrip borrowing and lending sekurang-kurangnya selama 6 bulan seperti dilaksanakan tahun lepas untuk menstabilkan pasaran saham dan melindungi pelabur runcit. Di samping itu, kita perlu mempercepatkan proses mendapatkan kelulusan Suruhanjaya Security dalam semua urusan syarikat tersenarai. Saya mendapat maklum bahawa tempoh kelulusan oleh SC pada masa ini memakan masa yang terlalu lama. Selain itu, langkah boleh menaikkan aliran tunai dalam ekonomi termasuk cadangan iSurvive yang saya telah sebutkan sebelum ini. Mengambil kira kenyataan dari kerajaan bahawa kita tidak ada banyak duit untuk membantu rakyat, saya cadang skim iSurvive, iaitu skim pinjaman mudah dengan charge perkhidmatan sebenar paling rendah sebanyak 3,000 hingga 5,000 pinjaman pada setiap pemohon. Sesiapa dari golongan B40, M40 boleh memohon kepada bank dan akan diluluskan secara automatik untuk dibayar terus ke dalam akaun pemohon dalam masa 2-3 hari kemudian. Pinjaman ini disediakan oleh bank tetapi dengan jaminan penuh kerajaan. Charge perkhidmatan sebenar paling maksimum adalah 3% atau bersamaan dengan RM90 setahun bagi pinjaman RM3,000 dalam tempoh bayaran balik selama 3 tahun. Kerajaan akan membantu pembayaran balik setiap tahun dengan grant atau potongan dari BPN sehingga dijelaskan penuh. Tuan Yang Dipertua, kaedah ini tidak beri impak kepada hutang langsung negara kerana ia merupakan jaminan kerajaan pada bank. Kepada pihak bank, jangan bimbang atau khawatir bank tidak mempunyai cukup dana untuk memberi pinjaman iSurvive. Ini kerana jika 10 juta rakyat memohon 5,000 seorang, jumlah baru 50 bilion ringgit, tak sampai 10% daripada jumlah pinjaman bank yang dibuat bank pada hari ini. Sesungguhnya bank-bank Malaysia mencatat keuntungan tertinggi biarpun dalam keadaan pandemik. Kerajaan patut menaikkan had pengeluaran iCitra dari 5,000 ke 10,000. Tetapi dengan syarat kerajaan mesti bersungguh memulakan usaha-usaha menaikkan semula aset KWSP dengan memberi lebih banyak peluang perniagaan bagi syarikat-syarikat di milik KWSP. Tuan Yang Pertua, kita mesti juga mengikut trend semasa dunia. Contohnya, dalam tukaran mata wang kripto atau cryptocurrency. Sekarang, kripto seluruh dunia bernilai lebih kurang $2 trillion. Bitcoin saja mempunyai hampir $1 trillion. Sudah ada beberapa negara dalam dunia telah menerima mata wang kripto. Sejak tahun 2019, Suruhanjaya Security Malaysia telah meluluskan 4 platform dagangan kripto untuk membenarkan rakyat membeli dan melabur dalam aset kripto, digital kripto dalam mata wang ringgit. Namun, usaha ini perlu ditambah baik dengan matlamat bagi Malaysia mengambil peluang untuk bekerjasama dengan platform dagangan kripto antarabangsa
bagi memudahkan, menggalakkan dan membenarkan pemegang kripto asing membawa masuk aset mereka ke negara secepat mungkin untuk dilabur dalam aset fizikal di pasaran tempat.